Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Ain Atirah binti Muhammad Nazri, 047617 akan menyampaikan sedikit tazkirah berkaitan ilmu penyuluh kehidupan. Seperti yang kita sedia maklum, ilmu merupakan pengetahuan tentang sesuatu perkara. Menurut Imam Al-Jurjani dalam kitabnya At-Ta'rifat mendefinisikan ilmu sebagai keyakinan kuat yang sesuai dengan realiti kehidupan. Islam mewajibkan umatnya menuntut ilmu supaya dapat mengenal Allah dan dapat menjadi khalifah di muka bumi. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran ayat 18, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Sadaqallahul azim. Maksudnya, Allah menyatakan bahawa tidak ada Tuhan selain Dia, yakni demikian pula para malaikat dan orang berilmu yang menegakkan keadilan. Tidak ada Tuhan selain Dia, yang Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Talabal ilma faridatan ala kulli muslim." Maksudnya, menuntut ilmu wajib bagi setiap muslim. Menurut riwayat Al-Tabrani, malahan ada pepatah yang mengatakan, tuntutlah ilmu dari buayan hingga ke liang lahat. Kewajipan ini wujud bermula dari kita dilahirkan sehingga ke akhir hayat kita. Ilmu terbahagi kepada dua, iaitu ilmu fardu ain dan ilmu fardu kifayah. Ilmu fardu ain wajib dipelajari oleh umat Islam seperti ilmu tajwid, ilmu fiqh, ilmu tauhid dan lain-lain, yang menjadi asas untuk menjalani kehidupan berlandaskan syariat. Ilmu fardu kifayah seperti ilmu sains, ilmu keusahawanan dan ilmu kedoktoran dipelajari untuk memelihara kemaslahatan umat Islam. Ilmu diibaratkan seperti cahaya. Kehidupan manusia tanpa cahaya merupakan kesengsaraan yang tiada tandingannya. Oleh itu, manusia amat memerlukan cahaya untuk menerangi kehidupannya. Peranan ilmu dalam kehidupan ialah ilmu dapat menyedarkan kita tentang kebijaksanaan Allah melalui penciptaan alam semesta, di samping dapat melaksanakan ibadah seperti solat, zakat, puasa dan lain-lain menurut syarak. Ilmu penting kepada manusia kerana dengan ilmu manusia dapat membezakan dan menilai antara hak dan batil, betul atau salah, baik maupun jahat. Tanpa ilmu, manusia akan menjadi sesat dan amalannya juga turut ditolak. Masyarakat zaman sekarang mudah terpengaruh dengan fahaman pelik, ilmu songsang dan sebagainya. Ada sesetengah pihak yang terlalu ekstrim, taksub dan pelbagai lagi. Ilmu dapat mewujudkan pemikiran yang sihat kepada manusia supaya dapat membina masa depan yang cemerlang. Keutamaan orang yang berilmu dan penuntut ilmu ialah dimuliakan dan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah dalam surah Al-Mujadalah ayat 11, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu iza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa iza qila shuzu fanshuzu yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman,
Apabila dikatakan kepadamu, berilah kelapangan di dalam majlis-majlis, maka lapangkanlah. Nescaya Allah akan memberi kelapangan untukmu. Dan apabila dikatakan, berdirilah kamu, maka berdirilah. Nescaya Allah akan mengangkat, yakni darjat orang-orang yang beriman di antaramu, dan orang-orang yang diberi ilmu beberapa darjat. Dan Allah Maha teliti apa yang kamu kerjakan. Dalam buku Islam Disiplin Ilmu oleh Amrah Husman mengatakan, dalam pandangan Islam menjadi keperluan yang harus diraih oleh manusia kerana ilmu, manusia dapat mengetahui hakikat kebenaran. Selain itu, pahala orang yang menuntut ilmu lebih tinggi daripada ahli ibadah. Orang yang beribadah dengan ilmu yang benar lebih dimuliakan oleh Allah menurut hadis riwayat Muslim. Apabila kalian bergegas menuntut ilmu, yakni mempelajari ayat-ayat Allah, lebih tinggi nilainya daripada solat sunat 100 rakaat. Di samping itu, keutamaan orang yang berilmu dan penuntut ilmu ialah pahalanya sama dengan jihad fi sabilillah. Hal ini kerana menuntut ilmu itulah jihad pada zaman sekarang, di mana dengannya terjagalah syariat Islam dan terhapuslah orang-orang yang ingin menghancurkan kemuliaan Islam. Kesimpulannya, ilmu itu sangat tinggi nilainya. Tuntutlah ilmu walau di mana kita berada. Faman arada dunya fa'alaihi bi'ilmi, wa man arada al-akhirah fa'alaihi bi'ilmi, wa man aradahuma fa'alaihi bi'ilmi. Barang siapa yang menginginkan dunia, hendaklah dengan ilmu. Barang siapa yang menginginkan akhirat, hendaklah dia berilmu. Barang siapa yang menginginkan kedua-duanya, hendaklah dia dengan ilmu. Riwayat Al-Tabrani. Seseorang yang berilmu sudah tentu memperoleh kejayaan dan dapat membebaskan diri dari belenggu kejahilan. Apabila sudah berilmu, usahakanlah agar disertai dengan amalan supaya dapat membawa kepada cinta, redha dan syurga Allah. Sebaiknya, sampaikanlah ilmu yang diperoleh kepada orang lain supaya ia dapat menjadi saham akhirat kita walaupun kita berada di alam sana.